Pertama sekali saya bangun menyokong usul yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pagi tadi untuk menyatakan rasa sedih dan pilu dan duka cita ke atas apa yang berlaku kepada 298 mangsa di atas MH17 yang sebetulnya itu satu pembunuhan yang kejam. Kita bayangkan dalam masa tidak sampai 10 saat dengan speed yang 3,300 kaki satu saat, it takes only less than 10 seconds to demolish kapal terbang MH17. Itulah apa yang berlaku sebagai satu sama ada ianya premeditated murder ataupun sengaja untuk sport, sebab kita dengar perbualan pengganas dengan ejen-ejen Rusia dan kita tahu. Sebab itulah hari ini across the political divide kita disatukan oleh rasa kesedihan dan komitmen kita untuk memberi keadilan, pengadilan kepada mangsa-mangsa dan waris-waris yang yang ada. Jadi kita terus akan menyokong langkah yang diambil oleh kerajaan untuk mendesak badan-badan yang berwajib, terutama PBB, United Nations dan Security Council, untuk membawa mereka yang bertanggungjawab melakukan this most heinous crime kepada pengadilan. Tapi kita akan terus juga menyokong. Kita mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana telah melakukan diplomasi sunyi ataupun quiet diplomasi untuk membawa jenazah-jenazah kembali ke Malaysia, terutama ke atas 43 rakyat Malaysia, dan saya harap dan berdoa kita akan dapat berjaya melakukannya sebelum hari raya. Dan kita tidak kira apapun cara yang digunakan, tetapi itu adalah satu kejayaan untuk membawa pulang jenazah-jenazah untuk disempurnakan dan memberi closure kepada waris-waris untuk mencapai dan mencapai kedamaian. Dan kita tahu dalam konflik ini, dalam geopolitical games ini, kita tahu yang membekalnya ialah pihak Rusia. Tetapi kita tidak boleh menuduh dengan sepantasnya pihak Rusia sebagai bertanggungjawab, kerana kita tahu ada tiga parti yang bertanggungjawab yang tahu apa yang berlaku. Amerika dengan segala alatan canggih dan satelitnya, spy satelitnya, dia tahu, bahkan dilaporkan di dalam internet bahawa mereka juga tahu breakfast ration penembak-penembak yang menekan misal tersebut. Jadi kita tidak boleh exclude the possibility bahawa sebabnya Ukraine ini adalah satu kerajaan yang disokong oleh Amerika. Jadi kita tidak boleh menolak kemungkinan bahawa Amerika pun boleh mempunyai. Saya, ya, masa tak cukup ni, saya kurangkan sahaja, boleh tapi terima kasih rakan saya Rauh, Datuk Yang di-Pertua. Sebelum saya bermula, saya ingin mengucapkan, mengambil kesempatan ini mewakili rakyat kawasan Tambi Sarawak, merakamkan takziah kepada semua yang terlibat, kepada keluarga Tambi Z daripada Sarawak, serta Kaki Tangan Mas. Kepada Kaki Tangan Mas, terima kasih atas ketabahan kamu semua kerana terus menjalankan tugas kamu dan mempertahankan marah kita, marah Malaysia. Saya ingin mendapat pandangan YB Rauh terhadap cadangan saya. Membandingkan banyak pihak yang menolak tanggungjawab mereka, siapakah yang menurunkan MH17 sehinggakan pasukan penyiasatan tidak dapat menjalankan tugas mereka dengan segera? Jadi cadangan saya, selain daripada black box jenazah mangsa-mangsa, kita perlu memastikan bahawa pasukan kita mempunyai sepehan-sepehan MH17, tak kisah apa juga halangan yang dihadapi, terutamanya di bahagian kritikal, supaya kajian kimia boleh dijalankan oleh pihak pakar dan memastikan jenis peluru terpandu yang telah digunakan, kerana sudah pasti kita tahu jenis peluru pandu yang digunakan bukan jenis yang boleh didapati oleh sesiapa sahaja. Saya ingin mengesahkan dengan izin, knowingly shoot down of any non-commercial airplane is definitely an act of war, kelakuan yang kejam serta tidak berkemanusiaan. Kita perlu memastikan siapakah yang bertanggungjawab atas kisah kedudukan mereka. Dengan ini, saya, kita di kawasan di Stampin Sarawak menyokong sepenuhnya Perdana Menteri dalam kes MH17 dan mengambil kesempatan ini mengucap selamat hari jadi kepada beliau. Terima kasih. Rauh, sila gulung. Saya apa dimasukkan ucapan tersebut di dalam ucapan saya, dan saya hanya nak beritahu bahawa go after Russia by all means, sebab apa, dia pun tidak deny bahawa dia membekal SAM book ataupun SA-11 ni kepada pihak pengganas atau pihak yang menggunakan, yang mengoperasikan misal tersebut.
Tapi pada masa yang sama tadi, seperti yang saya sebut tadi, kita jangan tolak kemungkinan bahawa kerana apa ni Ukraine ini pun adalah mewakili kepentingan Amerika di dalam benua Eropah. Jadi kita jangan menolak kemungkinan bahawa penglibatan Amerika, dan kita boleh mendesak ketiga-tiga pihak, Amerika, Ukraine dan Rusia, untuk memberi cerita yang sebenar kepada kita untuk kita ini berusaha. Boleh sambung cerah sikit kalau kan salah. Tak ada masa, sekejap. Minit dah. Tentang Raup menyentuh tentang kuasa-kuasa besar Amerika dan Rusia. Tetapi saya ingin highlightkan ada lagi satu kuasa besar, itu negeri China, yang ketika ini masih berdiam diri, dan saya yakin dan mereka tahu tentang mereka memantau tentang keadaan, dan saya yakin mereka ada version mereka sendiri. Dan apakah pandangan Raup tentang bahawa kita mesti engage dengan pihak negeri China untuk membantu penyiasatan dan juga penyelesaian pada masalah ini, kerana negeri China adalah sebuah negara kuasa besar yang kita sering lupakan dalam perbahasan kita kali ini? Ya, mungkin, tetapi saya rasa sebab apa dia punya perhubungan dan pertalian China dalam hal ini, kalau dalam bahasa legal dia remote, jadi tidak bolehlah kita, saya rasa, sebab yang directly terlibat ialah Rusia, Amerika dan Netherlands juga, dan apa ini Ukraine. Jadi ketiga-tiga pihak ini mestilah didesak oleh kerajaan Malaysia untuk memberi kebenaran dan cerita yang sebenar apa yang berlaku, sebab kita, saya rasa kita tidak mempunyai masalah untuk mengenal pasti the perpetrators, sebab dengan alatan yang canggih sehingga breakfast ration pun dia tahu. Saya rasa dia akan tahu muka-muka orang yang melakukan keganasan tersebut. Hanya kekhawatiran saya ialah ada laporan menyatakan bahawa dua operator yang menekan butang itu telah pun exterminated. Jadi mungkin kita tak tahu cerita yang sebenarnya. Jadi akhirul kalam, sebab masa sudah habis. Saya sekali lagi bersama-sama dengan rakan-rakan lain menyokong usul tersebut, dan saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat hari jadi kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri.